dah maafkan, dah cuba faham, benda last sekali, lepaskan dia. Lepaskan dia. Sebab bila kita cuba faham kenapa dia buat apa yang dia buat, dia pun ada trauma dia, history trauma dia buat yang dia rasa macam patut sakitkan orang. Tapi tetap salah. Sebila orang macam ni yang boleh ubah diri dia sendiri, kita tak boleh cakaplah macam mana pun. Tak boleh ubah. Mungkin kita boleh bagi tahu sekali apa kita nak, macam mana kita nak dilayan, macam mana kita nak disayangi. Mungkin dia kurang ajar, dia tak hormat, kita boleh bagi tahu, kita pertahankan hak kita. Tapi kalau dia tetap buat benda yang sama, tak hormat, tak kisah apa yang you suka, maksudnya orang ni bukan untuk you. Bukan untuk you. Seorang macam ni, apa kita boleh buat? Maafkan dia, faham situasi dia, okey, kita faham. Faham, okey. Tapi tetap salah. Salah tetap salah. Okey, so kita lepaskan dia. Tak apa, dia dengan cara dia dengan kehidupan dia. Dia suka cara macam tu walaupun salah. Tapi dia suka cara macam tu, tak apa, teruskan dia. Teruskan je. Kan, biarkan dia. Kita dengan kehidupan kita, dengan cara kita. Mungkin kita rasa macam tak patut dilayan macam ni. Sebab kalau aku disakiti, dikhianati, aku takkan buat benda yang sama dekat orang lain. Sebab yang ada masalah dengan aku, orang lain tak tahu apa-apa. So memang tak adil kalau kita bawa trauma kita bawa rasa dendam, marah dekat orang yang baru kita jumpa. Tak adil. Bila dah buat 3 benda ni, maafkan, faham situasi dia, kenapa dia buat macam tu. Salah tetap salah. Tapi kat sudut kita, side kita, kita cuba untuk faham. Bila kita buat macam tu, apa rasa dendam semua tu berkurang tau. Berkurang. Dia bukan terus hilang. Buat setiap hari. Lama-lama tu, sembuhlah kita. Ketiga, betul-betul lepaskan dia. Tak apa. Aku lepaskan kau. Cakap yang diri sini, aku lepaskan kau. Kau dah bebas, kau teruskan kehidupan kau dengan cara kau. Tak apa. Tak salah. Salah kalau aku masih terus simpan kau dalam hidup aku. So, aku lepaskan kau dengan kehidupan kau. Aku dengan kehidupan aku. Nampak simple. Tapi bila kita buat macam ni, kita dah potong, dah putuskan tenaga dendam